dia akan move downward. Okay. So ini yang senang nak tunjuk. Kalau gas, susah nak tayangkan. Okay. Oh, tak ada explanation dekat sini. So saya explain dekat sini je lah. Kick the beaker slowly. And then observe the direction in which the potassium permanganate move inside the beaker. Nanti potassium permanganate tadi dia akan floating. Okay. Dia akan floating. Dia akan naik ke atas. Alright. Okay, next. Ni gas, okay. Heat transfer by convection. Tapi dalam gas, okay. Okay, jom kita tengok dia punya diagram. Apa dia? Okay, so kita ada satu board, cat board. Dia potong dalam bentuk T-shape. Tujuan dia supaya dia boleh regak lah. Dia ada stand dekat situ. Okay, and then ada beaker, ada candle and glowing incense stick. Okay, ni macam apa? Ni macam lidi tu. Kan, ni kalau kamu tengok dekat kuil, kan, dekat kuil-kuil tu selalulah kamu jumpa. Boleh bayangkan eh? Ni macam lidi tu, tapi kita boleh panaskan lama-lama dah jadi pendek. Kita gunakan benda tu lah, glowing incense stick eh. Okay, so light a candle and place it inside the beaker on one side and place the T-shaped cardboard in the middle of the beaker. Bring a glowing incense stick close to the mouth of the beaker on the opposite side of the candle. Okay, so observe the movement of smoke in the beaker. Okay, so candle ni dah hasilkan smoke. Dah hasilkan smoke. Okay, so dia nak tanya, dia nak tunjukkan the movement of smoke tadi ke mana. Movement of smoke tadi tu dah ke pergi ke mana, kelas? Okay, so daripada sini, kalau kamu perhatikan dekat belah kiri ni ada ruang eh. Ni ada space kan? Sebab kan ada cardboard kan bentuk T-shape kan? Ada space. So kita dah belajar bahawa hot particle dia akan apa? Dia akan more dense and cool particle. Okay, sorry, hot particle dia akan less dense and cool particle dia akan less dense lah. Okay. Okay, opposite side. Alright, dia nak tengok movement of smoke eh. Okay, so movement of smoke di sini. Okay, smoke tu sepatutnya dah akan naik ke atas. Okay, akan naik ke atas. Tapi dalam kes ni, smoke tadi tu dia akan okay, smoke tadi dia apa? Dia panas kan? Okay. So macam ni, yang ini kalau smoke ni kita nak tengok objek yang panas tadi ke atas, sejuk dekat ke bawah eh. Yang ini saya tak sure dia punya observation dia macam mana. Yang ni kena tunjuk video lah rasanya. Sebab dia nak tengok the movement of ni kan. Okay, alright, okay, saya dah faham dah. Okay, yang pertama candle. Okay, candle kat sini dia tak ada smoke. Yang ada smoke daripada sini kelas. Okay, okay, faham dah. Yang ada smoke ada daripada stick tadi. Okay, so yang kita panaskan dekat mana? Yang kita panaskan dekat bawah. Okay, kita panaskan dekat bawah dan kita tahu bahawa objek yang panas akan ke atas, yang sejuk akan ke bawah. Jadi kalau kamu perhatikan stick tadi ni, asap dia position dia tinggi, betul? Position dia tinggi, dia dekat atas. Bermaksud dia tak panas, dia sejuk. So dia nak tunjukkan bahawa asap ni sepatutnya naik ke atas. Kan bila kamu panas ke objek, asap dah akan naik ke atas. Tapi dalam kes ini, smoke ni dia akan attracted to the downward. Okay, dia akan move downward. Kamu akan perhatikan dia akan move downward ke arah belah sini. Okay. Kenapa dia move downward? Sebab gas yang dekat bawah yang panas ni tadi, dia dah circle eh. Dia akan berlaku circulation dekat situ, dia akan naik ke atas. Anak panah yang warna merah ni adalah hot particle lah. Okay, anak panah yang warna biru ni adalah daripada asap tadi. Dia akan move downward. Okay. Kamu akan perhatikan asap tu dah akan berkumpul dekat bawah sini. Menarik eksperimen ya.
Okey. So sepatutnya asap naik ke atas, tapi dalam eksperimen ni kita boleh perangkap asap tadi boleh turun ke bawah, okey? Itulah ada punya observation dia. Okey. So this is a transfer of heat in gas medium, eh. Okey, tadi still lagi under convection dan last sekali adalah radiation. Okey. Radiation adalah dia tanpa medium lah, without gas, without liquid or without solid, still can transfer the heat. Tadi saya bagi satu contoh iaitu matahari. So dalam eksperimen ini pun dia menggunakan konsep yang lebih kurang sama lah. Apa dia? So dalam satu, siapa on? Tolong tutup. Tolong tutup. Tolong ke double. Testing. Ada pelajar ada turn on mic eh? Saya dengar suara saya double. Siapa? Okey. Testing. Okey. Tak dengar eh. Saya dah mute semua. Okey, alright. Okey kelas, so eksperimen ni macam mana, konsep dia macam matahari tadilah. So dalam satu balang ada bulb, okey, ada bulb kat dalam ni. Okey, dan dalam balang itu kita kosongkan, okey, kita absorb dulu tarik keluar dia punya gas. So dalam ni dah empty. Dalam ni adalah vacuum. Vacuum maksudnya tak ada gas eh. Vacuum. Okey, dia kata apa? Okey, fix the vacuum pump to the bell jar and remove the air from the jar. Place your palm on the side of the bell jar to feel the heat. Switch on the bulb after 10 minutes. Place your palm on the side of the bell jar to feel the heat. Okey, kelas. So, dalam eksperimen ini, kita kosongkan dahulu balang tersebut. Okey, dan sebelum kita nyalakan mentol ini, kamu perlu sentuh keliling balang tadi. Okey, balang ini sejuk. Okey, balang ini sekarang sejuk. Dan after 10 minutes, okey, bila kamu nak nyalakan lampu, kamu akan rasa balang tadi tu panas. Okey, kamu rasa balang tadi tu panas. Persoalan ni sekarang adalah macam mana heat tu boleh transfer? Kan gas tak ada. Kan? Gas tak ada, liquid tak ada. Okey. Jadi di sini sebenarnya heat tadi dia transfer by radiation. Okey, dia ada radiation, yang mana radiation tadi terkena pada dinding jar ni dan menyebabkan jar tadi tu panas, okey. Alright. So ni ada konsep radiation. Sama lah konsep matahari tadi. Kan? Jadi angkasa tu dekat space tu mana ada gas, tak ada liquid, tak ada solid. Tapi dekat permukaan bumi ni masih lagi rasa panas. Okay. Alright. So 9.2. Jadi saya rasa hari ni cukup sampai situ dahulu. The flow of heat. Okay. Cukup sampai situ dahulu. Okay, so kita ada sedikit masa, kita buat sedikit quiz. Boleh tak kelas? Saya nak buat sikit quiz lah, kita main quiz sikit lah. Dah lama dah tak buat quiz ke. Okay, so di sini saya akan bagi satu link untuk kamu join lah eh. Okay, saya nak live lah, macam mana? Klasik lah. Guna mana ni? Okay, ha, boleh tak semua student boleh try join? Kena type dekat handphone kamu tu joinmyquiz.com, masukkan nombor kod tersebut. Okay. Tulis nama betul lah, jangan tulis nama samaran Boboy lah, mana saya kenal eh. Tulis nama betul dan nama kelas, good. Nama betul dan nama kelas, senang. 203, tu betul. Okay, yang lain?
Try join lagi. Ha, 204 baru seorang tu join. Okey, baru 20 orang dalam grup, dalam tim kita ni ada 42 orang yang hadir. Yang ada masalah internet ke apa ke, tak apalah eh. Yang okey tu silalah join. Okay, soalan tak banyak pun eh. Ada kot dalam 10 soalan. Okay, lagi yang lain sila join. Dah, setakat itu je. Nah, 27. Okay, 29 orang. Lagi 13 orang. 12 orang eh.
Mungkin dah 30 orang je. Yang lain tak nak join eh? Tak dapat nak join. Okey. Ah, dah tak bergerak dah tu eh. Okey, jadi saya mulakan saja eh. Yang 30 orang ni. Yang lagi lebih tu saya tak tahulah apa masalah. Okey. Kita mulakanlah dengan apa yang ada. Okey kelas, kita mula sekarang eh.
Okey, jadi saya tamatkan eh. Okey, jadi tahniah kepada yang dapat markah tertinggi tadi eh. Ada yang dapat 14. Tu ada dua orang eh. Okey tu, ada dua orang pelajar dapat full mark. Okey. Nombor tiga ni 92. Eh, ada lagi eh dapat 100. Okey. Ramai juga. So soalan ni kalau kamu perhatikan kelas, okey, dia banyak apa? Dia banyak tanya pasal tadilah ya, convection, radiation and apa? Conduction. Dia bagi situation. So nak tahu kamu faham ke tidak. Okey. So kalau kita perhatikan dekat sini adalah soalan nombor 1 eh. Okey, apa jawapan dia? Okey. Oh. Yang mana dia bagi jawapan betul ni? Ya eh. Okey, would there any errors in there? Okey. Okey. Jadi kita nak check jawapan betul eh. Okay, review question. Okay, so yang pertama heat transfer from okay hot area atau cold area lah, cold object. Yang ini semua betul. Okay, next what type of heat transfer happen in liquid and gas? Masih ada lagi yang salah. Okay, tadi kita dah terangkan dah. Okay, kalau dalam liquid and gas ni adalah conduction. Conduction sorry, liquid and gas adalah convection eh. Conduction adalah solid, radiation without any medium. Okay, ramai yang jawab tujuh orang jawab conduction. Okay, sun standing is example lah. Ini pun saya banyak kali saya explain. Contoh paling mudah adalah matahari kan, itu adalah radiation. Okay, tak ramai yang salah lah, tiga orang salah eh. If you burn your hand on the hand on the handle of a hotspot, heat was transferred to your skin by conduction because your skin is solid. Okay. Next, what type of heat transfer is occurring in the picture below? Okay, so dalam picture ni adalah solid. Jadi solid adalah conduction. Okay. Dalam tu tak ada liquid eh. Jadi dia kosong je. So ini adalah conduction, bukan convection. Ramai yang jawab convection eh. Energy from the sun travel. Okay, sama juga saya dah explain tadi. This is radiation. Ni ha, siapa seorang pelajar ni ha, mana datang insulation. Tak termasuk langsung dalam list eh, insulation tu. Okay, what type of thermal energy transfer is number one? Okay, nombor satu ni pemegang. Pemegang ni, pertama sekali kamu kena tahu dia punya medium. So, medium dia adalah solid. So, kalau solid, this is conduction. Okay. Okay, what type of thermal energy transfer? Point number two. Two ni adalah liquid. So, bila liquid, this is convection. Okay, dalam ni kan. Okay, number three. Yang ni tadi kat luar. Kat luar ni tak ada solid. Okay. Apa? Jadi kat sini adalah radiation. Okay. Radiation. Heat flow through. Apa dia? Conduction eh. Okay, conduction sebab ni ada objek kita pegang ni, ni. Tak tahulah jarum ke apa, tapi ada objek kita pegang, nampak dia bangga kena api ni warna merah, yang kat tangan kita ni warna hitam. Okay, ada anak panah. So this is conduction, not convection eh. Okay, what is the way heat move through liquid and gas? Ni adalah convection. Dia ulang balik. Okay, you are holding hand with your friends. Okay, your friends hands are really warm and you are really cold. Tangan kita sejuk, tangan kawan kita panas. So kita pegang kawan tangan kawan kita,
And then ada satu perubahan. Okay, satu perubahan. Okay, energi tu transfer daripada siapa? Tangan kawan kita kepada tangan kita ataupun tangan kita kepada tangan kawan. So mestilah daripada tangan kawan kita kepada tangan kita sebab tangan kita sejuk kan? So jawapan dia yang nombor dua, the heat energy from your friend hands to your hand, okay? Which situation involve radiation? Radiation warming up in the front of fireplace. Not furnace. Furnace ada liquid, boiling water. In kettle ada liquid. Forming a dewdrop of a leaf. Apa ni? Forming dewdrop on a leaf. Bukan eh. Okay, next. Okay, diagram shows soalan terakhir. Activity conducted by student. It found that the spiral shape cardboard rotates. Okay, what influence can be made from the activity? Okay, kenapa eh? Lilin ini yang berlingkar ni dia akan berputar bila kita letak lilin di bawahnya. Kerana apa? Udara yang panas akan naik ke ke atas. Bila udara naik ke atas, maka dia jadi macam kipas lah. Kan? Dia berputar, okay? So hot air above the candle rays through convection, okay? Ramai yang jawab yang nombor A ni, hot air above the candle rise through radiation. Okay, jangan. What influence can be made from the activity? Dia nyalakan ke? Okay, shape cardboard rotates, what influence can be made? Benar, okay. Okay, so jawapan ni adalah convection. Okay, convection betul lah guys. Okay. Convection eh, bukannya conduction. Betul lah eh. Sebab ada flow of gas kat situ eh. Gas yang panas naik ke atas tu so convection. Radiation bukan, okay. Radiation ni dia without medium, dia tak ada efek lilin tadi bergerak eh. So itu sahaja kelas kita hari ini, okay kelas. So harap sedikit sebanyak memberi input kepada anda lah eh. Okay. So ada apa-apa soalan sebelum kita sudahi kelas kita? Kalau tak ada apa-apa, kita sudahi kelas kita eh. Dengan tasbih kifarah dan surah Al-As eh. Okay kelas, so kita jumpa lagi next week, okay? So itu saja daripada saya. Terima kasih cikgu.